Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Ribut peti, hujan lebat dan angin kencang dijangka berlaku di 8 negeri sehingga pukul 1 tengah hari. Amaran tersebut dikeluarkan Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia pada jam 10.10 pagi tadi. Menurut Met Malaysia, Kedah, Pulau Pinang dan Perak antara negeri di utara yang terkesan. Kawasan di Kedah yang terlibat adalah daerah Kulim dan Bandar Baharu. Keadaan sama dijangka berlaku di Pulau Pinang iaitu seberang Perai Tengah dan seberang Perai Selatan. Ribut peti, hujan lebat dan angin kencang juga dijangka berlaku di Pahang, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor. Seratus buah rumah terjejas susulan ribut melanda kawasan Sekijang Segamat petang semalam. Ribut berlaku kira-kira 15 minit menyebabkan bumbung rumah penduduk diterbangkan angin. Ahli Parlimen Sekijang, Dr. Zaliha Mustafa berkata terdapat kereta serta motosikal penduduk turut mengalami kerosakan akibat dihempap pokok tumbang. Antara kawasan terjejas, sekitar Kampung Tengah, Kampung Mengkudu, Bukit Lintang, Taman Sulir, Pekan Jabi dan Taman Jun Park. Turut terjejas Sekolah Kebangsaan SK Kampung Tengah. Dr. Zaliha menyampaikan sumbangan tunai dan pek makanan kepada mangsa ribut ketika meninjau rumah penduduk terjejas di Kampung Mengkudu. Sementara itu, Timbalan Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Johor, JPNG Ali Elias Zainal Abidin Said Muhammad berkata, pihaknya menganggarkan kerosakan SK Kampung Tengah kira-kira RM100,000. Kerja-kerja membaik pulih dan pembersihan sekolah tersebut sudah dilaksanakan. Sebuah kenderaan dilaporkan terjatuh ke dalam tebing akibat tanah runtuh di Pandan Indah awal pagi ini. Komander Operasi Bomba PBK2 Kup Muhammad Zawi Ghazali berkata pihaknya menerima maklumat pada 4.37 pagi dan sepasukan anggota digerakkan ke lokasi bagi tindakan penyelaman. Siasatan awal mendapati berlaku medapan tanah di kawasan tepi jalan yang merupakan kawasan parkir awam bersebelahan dengan longkang besar. Kenderaan sebuah kereta jenis Proton Saga yang diparkir terjatuh ke dalam runtuhan tebing dan pemilik kenderaan sudah dimaklumkan. Pihak bomba telah mengambil tindakan membuat pemantauan di kawasan sekitar. Kes diserahkan kepada pihak Majlis Pembandaran Ampang Jaya, MPEJ untuk tindakan selanjutnya. Sebanyak 3,000 beg darah disasarkan diraih menerusi program Derma Darah Perdana 2024. Pengerusi program, Datuk Tan Hong Eng berkata, kempen bertujuan menangani kekurangan tabung darah yang kritikal diperlukan hospital-hospital di Kedah dan Perlis. Jelas Datuk Hong Eng, kempen yang telah berlangsung sejak 20 Oktober lalu telah meraih 625 beg darah di lokasi terpilih antaranya IPD, Kem Tentera dan Institut Pengajian Tinggi. Setiap penderma darah akan menerima sekampit beras 5 kilogram. Kempen turut mendapat sambutan pelbagai pihak antaranya agensi kerajaan, badan beruniform, NGO dan banyak lagi. Beliau berharap sokongan dan penyertaan daripada pelbagai pihak dapat memupuk budaya menderma darah secara berterusan sekaligus membantu menyelamatkan nyawa. Kejohanan Regata Antarabangsa Belt and Road BRR 2024 melabuhkan tirainya semalam menyaksikan wakil negara mendominasi tempat tiga teratas. Pasukan Amra of Telaga Sail 99 Racing Team, Royal Malaysian Navy dan Cermai of Telaga Sail 99 Racing Team masing-masing merangkul tempat pertama, kedua dan ketiga bagi kategori racing. Masing-masing membawa pulang wang tunai RM3,000, RM2,000 dan RM1,000. Mereka berjaya mengenepikan cabaran dari pasukan Vietnam dan Singapura. Kategori monohull turut dikuasai wakil negara pasukan Uranus yang menepikan cabaran Australia dan New Zealand. Uranus dikemudi oleh Hassani Izhar Abu Hassan Cemerlang meraih 3 mata penalti daripada 3 perlumbaan berturut-turut. Selepas tamat aksi di Langkawi, Croatia menjadi destinasi seterusnya dari 14 hingga 18 November diikuti Turki 27 November hingga 1 Disember depan. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.